Lagola. Akuni tala the niyaino, the sigua muga sigua uli, tala kalia dene, net the low learn nigger two plata lenata, circa, midamin lila, set hothi de palanaga buta bada yada mayada ba. Poet no bashomo, okay. You do see me near my care by you allah. You also want me blame my care by you allah. Now you qua Korea drama, me blame my care by you allah. Now you meet the Lella Casino by my care by you allah. The mirror double way. Nesetho do lula de paya pumu dalene. Hesukasa you are, oh, you are so sa on a la keena, gama to play on a hina to the blail. Amen. Yes, sir, you are the mula, like a perfect man, like a hella udizo, like a buddha bada or like a mata pita mala. Okay. Lula said, "Tell the part. You're part of Saguano, but the people don't know me. But who do you think you are? You're part of the no kind. The middle lad give me a girl. Then I get all. Middle, I will say, Buddha, but do the little. But sit up, you are my clue. But if people go home, my clue. But if a poor mama poor, I'm a clue. But a Buddha bottle, you are a clue. But the head to lose the role of an eh. I want to meet without a sugar dog of the cotton and a sequel on the guitar. Mean a set hard on the Lula de Kaya. Minimi ni kau set talk kesaya syukria, no? Okay, terukah, terkwenya, kika terukah, hakau dah, terukah terukah, hamu lepu abu lo, bama lo lesosi, no, lelepu abu, bayuan no, talukwe, lukwe tiada lele, bayuan kelir leba, siapa lo kesaya kelir leba, mama lo kesaya kelir leba, tak pita na pada noni mana bab, dema, kuda pita ma tiada lele pada nola. Sinyal apa kereta apa pula? Ubin dia dah marah. Kalau leh heba juga, tak nak kita pun. Usik kau dah. Dah buat dengan nol lah. Betul ni leh. Mereka ubin ni error leh macam mana? Kuklo kusi ada leh. Kira kira suwe weda. Tapi hak sini kita ada leh tidak leh leh. Tapi macam tu leh. Tapi leh kita leh kuklo kuat leh. Tahu tak leh? Allah di dalam James di depan. Leh ni mungkin leh malu kita bagi leh kita pun dah baru jadi terkeluar leh. No. Tahu tak? Apa buat dengan nol dah? Eating addiction, right? Order ada leh. Leh ni kan yang kita order pasu ni. No, tak tak keluar dari sini pak. Tak kuat ada kita wajar pak. No, bersih nyalon no. Tala Facebook, YouTube, dan lepas kuat kita nak kita dulu bersuai atau ada lini. Nukuat kita kita hai top mimiu lah. No, mimiu ni pak kuat dia tak kesal lah. Mimiu lepas hati rari, dulu berkuat lepas Facebook hai pelat atau hati rari pun mesti lepas klik kuat kita tak kesal. Usik kalau no, tak kena tak toro sini pak. Pak kena sini pak ni. Mimiu lepas taloni tak tak nak joni pak nama mah. Bami telo, eh kesaya enak lah. Eh umur kesaya apa ni? Kena umur lah. Tak kue, ni mah berkuat dan berkuat tak duit, no, kue ni ni, no, gua kau ni kerja dia kau ni perlu dah foto kue ni, perlu dah foto duit ni, ni so si dia mewah ni kau dah we, no, dan no hari ni tak misu, no tak kut tak keluar dia pala, bahasa lagak kau itu sinya ba, no, nak kita tali ada ni, tak si dia pai ni, tu mila, uba sana kita, tu lepas mimau ani di. Berburu baru juga bersidap berkesa juga. Nampu mula kesa syukur agan. Kira wera beli lah set halat lagi di pas di pas tiuran ni lah. Aku ni tala ya tadi di negeri mewala aset budu kesa kri. Dau dau lila set halat amik kesa kri di toke matu plekuin lah. Negeri mewala aset budu kesa kri. Dau dau lila set halat amik kesa kri di toke matu plekuin lah. Tolong kalau nak nak beli kalau kesi dekai, nak saya tahu nak lulus saya tahu mewah besar ka, hasil kesai syukria o, kesai syukri kema beli na, demi la ya hasil nyonya apa, bagaimana kita lagi, me besar bu saya tahu kesai syukria, me apa besar bu saya tahu dah lagi demi mila ada kerja besar bu saya tahu apa, you harus suruh kuasa besar si ter dulu saya si kau nak, kesai syukri ter dapat yuda pada depan di, mata jinih dah isu siapa. Buat yudua pola suki nak kita pani. Semua orang mesolah jadi kita budo. Semua yang play bawa anak sila. Dan suki sini ada mila, tolak ada mila, tolak macam tu play sila. Nampak kalau pergi juga seluruh seluruh sebab kau ni tewa di lah. Yesus siapa oh ya dah ini. Jemik clear tolak ada mila, tolak ada mula. Minta mila bayar apa dah hebat suka orang orang kebana. Tami dah tolak apa kebasi nyawa ni mula apa saya syukri. Dan mesti nyawa apa saya syukri. Mesti tulu orang apa tahu mula budo. Mesti air orang apa kebat saya syukri ke macam tu play bawa. Nampak kalau dah pergi, no. Asal pos sesi terasumia dewi. Awak ini siapa? Berwajah ibu misa Abraham. Clear sahaja. Betul ke? Kalau buat degar gasib, nona kau ba. Nasila tak matu presu ni mesti leh. No, awak ini siapa? Kesal syukri. Kalau buat misa Abraham, puan lihat. Betul ke? Kalau nak bawa ni, nanti lepas tu pergi lepas tu pergi. Kesal syukri tiada di. Ya siapa si tato lolo? Lepas je, pula amat ada bani mita ada baku lo.
ดอกกุเนตัวบาลิชิบุตรบอยู่ก็บ่ามีพวกพันธุ์อวัยวะบอยู่ก็หรอมาซาจินดอกพวกพันธุ์มีมาทุเพศซื้อดอกซื้อเกิดทุเพศน้อน้อล้อน้อปัจจุบันละโซชิโชกษัตริย์ว่าเอ๋อกษัตริย์ว่าสุยอดนักเกิดดอกอาเวมาตัดเดบาร์เกตัดเดบาร์กุหรอตนักเกิดดอกมุจินิพยาเวปอยอลกิอาตันกษัตริย์ว่าสุยอดกษัตริย์เฮซิโชตัดทิกุพัลนั่นเม Oba pura lula setala degi batana kita buwe, hege suge sa isu kriya o, dawe gama tuple nala.